EEEEE <laughs> Bismillahirrahmanirrahim <tuh> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> Kita mulakan kuliah dengan Umul Kitab Al-Fatihah <tuh> Auzubillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin <tuh> Ar-Rahmanirrahim <tuh> Iyaka na'budu wa iyaka nasta'i Ihdinas-salam <Bismillahirrahmanirrahim. tuh> صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وَمَنْ يُطْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ <coughs> أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَى اللَّهِ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ <coughs> وَأَشْهَدُ أَنَّ سَيِّدَنَا مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ اللهم <coughs> <coughs> صلِّ وسلِّم وبارِك على عبدِك ورسولِك سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ khatamil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd ayyuhal mu'minun ittaqullah usikum wa iya ya bi taqwallah faqad fazal muttaqun yang saya muliakan tuan imam pegawai masjid muslimin dan muslimat mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala kesihatan tak apa, -apa elok <coughs> tapi saya tak dan nak tangguh dah sebab saya kesian tuan-tuan mai jatuh kuasa tak dan cari ganti baru kena tak tak <coughs> dia jadi hilang suara <coughs> muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah dalam sebuah hadis <coughs> an adi ibni umairah radhiyallahu anhu قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من استعملناه منكم على عمل فكتمنا مخيطا فما فوقه كان غلولا ياتي به يوم القيامة فقام اليه رجل اسود من الانصار كاني انظر اليه فقال يا رسول الله اقبل عني عملك قال وما لك قال سمعتك تقول كذا وكذا قال وانا اقوله الان من استعملناه منكم على عمل فليجي biqalilih wa kathirih fama utiya minhu akhadha wa ma nuhiya anhu atau kama hadis sahih riwayat imam muslim muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah daripada sahabat yang bernama Adi bin Umairah radhiyallahu anhu kata dia aku dengar nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi kata depan ramai orang Nabi kata man istamalnahu minkum ala amal. Mana-mana orang yang aku tugaskan dia untuk buat satu kerja. Dari riwayat kata kerja yang dimaksudkan oleh Nabi di sini ialah amil zakat. Tukang pungut zakat. Mana-mana orang yang diberi tugas kepada dia untuk dia laksanakan tugas itu fakatamna miqyatan fama fawqa tiba-tiba dia ambil kesempatan di atas kedudukan dia yang pegang jawatan tu dengan dia sorokkan sebatang jarum ataupun lebih besar daripada jarum dia ambil dia sembunyikan dengan tujuan dia nak ambil kat dia tak besar seperti jarum Nabi kata dalam banyak harta Hak dia pungut tiba-tiba dia berkenan seumpama jarum fakatamna mikhyatan maka dia buat sorak jarum tu <coughs> fama fauqah ataupun besar sikit daripada tu kana gululan ya'ti bihi yawmal qiyamah Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tindakan dia yang pecah amanah itu menjadi kegelapan kepada dia di akhirat esok, di hari kiamat. Faqama ilaihi rajulun aswadu minal ansar. Ka'anni anzuru ilaih. Kata rawi hadis ni, Adi bin Umairah ini, dia kata bila Nabi SAW kata lagu tu tiba-tiba bangkit satu laki-laki berkulit hitam di kalangan ansar dia ni bangkit ka'anni anzuru ilaih kata Adi seolah-olah aku nampak dia ni kelibat dia tu aku nampak dalam ramai-ramai faqala ya Rasulullah kata laki-laki ni hak ansar ini iqbal anni amalak dia kata ya Rasulullah tuan terimakanlah kerja buat saya ni terima maksud dia apa redalah kerja yang saya buat ni maknanya dia salah seorang di kalangan amil yang ditugaskan oleh Nabi sallallahu <tuh> alaihi wasallam qala kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wa malak apa pasal hang ni qal sami'tuka taqul kaza wa kaza kata laki-laki rajulun aswadu minal ansar ini <tuh> Dia kata dekat Nabi SAW Tadi aku dengar Tuhan kata lagu ni Mana-mana orang yang diberi tugas kepada dia Untuk dia buat kerja Tiba-tiba dia pecah mana Dia songlak Sebesar jarum Atau lebih kurang besar sikit pada tu Itu pun sudah cukup Rululan Ya'ati bihi yawmal qiyamah dia nak kena tanggung, dia nak kena bawa dalam kegelapan kiamat itu pergi menghadap Allah Subhanahu wa taala. Tuan kata lagu tu saya berasa tak lepas. Maka dia nak pergi depan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia nak suruh Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi rada redha dengan kerja buat dia supaya dia tidak dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. kalau Nabi kata aku terima amalan ha, aku terima ni semua hak yang bawa ni. Dia nak suruh Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi ni terima apa hak dia buat. Nabi kata wa qul wa ana aqulu halan sekali lagi aku nak ulang Nabi kata manista amalna hum minkum ala amal mana mana orang yang aku lantik untuk buat satu kerja tugas ni falyaji bi qalilihi wa kathirihi maka menjadi tanggungjawab dia untuk dia buat main depan aku banyak mana pun dia dapat dia kena buat mai falyaji bi qalilihi kalau sikit-sikitlah buat mai depan aku wa kalau dia pungut banyak, banyak itulah dia kena bawa mai depan aku. Dia tak boleh simpan sikit, dia bawa mai sikit. Dia tak boleh. Dia kena jujur dengan apa hak dia kutip, dia kena mai depan Nabi, dia kena bagi tahu ni banyak ni aku kutip. Okey. Fa ma utiya minhu akhadha. Kalau diberi kepada dia selepas itu ambillah Nabi kata. Upah atau gaji atau apa-apa sebagai hadiah janji buat umai dulu dengan kejujuran buat umai habang kata banyak ni aku kutip fama utiya minhu kalau diberi selepas itu contoh dalam kes ni kalau amil zakat ni dia ada bahagian dia ukhiza atau akhaza ambil lah Nabi kata wama nuhiya dan hak mana tak boleh jangan ambil hak tak diberi jangan ambil muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Minggu lepas satu hadis saya baca hadis seumpama ini juga. Juga seumpama ini dalam kitab Riyadhus Salihin. Ada satu rajulan minal Asdi. Dia ni pun dilantik oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dipanggil dia ni Ibnul Lutbiyah nama dia ni. Orang panggil dia Ibnul Lutbiyah. Nabi angkat dia bagi jawatan dekat dia untuk dia pi macam ni juga kutip zakat falamma qadimah bila dia balik mai ke depan nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata apa hazalakum wa hadha uhdiya ilayya dia kata hak ni dia kata ya rasulullah ini hak aku kutip untuk Islam untuk tuan untuk Allah untuk Islam wa hadha uhdiya ilayya hak ni orang hadiah kat aku dia kata dia pi buat kerja dia atas kerja hak dia buat tu dah ada dah upah dia dah ada dah habuan dia dah ada lah macam kita lah pergi kerja dapat jawatan apa apa semua semua dah ada bayaran dah tiba-tiba mai ke depan Nabi SAW Nabi, dia kata apa yang ni hadiah untuk aku yang ni untuk Islam Nabi dandan naik atas mimbar Nabi berkhutbah dalam hadis kata apa faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal mimbar Nabi naik atas mimbar dan Nabi bagi ucapan dalam ucapan Nabi itu dalam khutbah Nabi itu Nabi kata apa amma ba'du fa inni ar-rajul minkum aku ada lantik satu orang di kalangan hampa ni untuk jawatan ni fa ya'ati tiba-tiba hari ni dia mai fa yaqul dia kata hadha lakum wa hadha hadiah dia mai dia boleh kata yang ni hang yang ni untuk Islam untuk tuan yang ni hadiah dia kata Afala jalasa fi baiti abih au ummi. Awak hang tak duduk je dalam rumah Nabi kata. Duduk dalam rumah mak pak kita hatta ta'tiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan. Kalau betul hak tu hadiah, tok suruh atas jawatan tu. Hang duduk dalam rumah, sat lagi kalau hadiah tu nak mai, dia mai sampai rumah. Yang tu hadiah. Tapi kalau hang pegang satu jawatan dengan jawatan itu hang gunakan kedudukan apa untuk ni benda ni semua. Untuk kaya, untuk untuk nak sapu kemewahan, untuk nak kesenangan hidup, untuk nak projek, untuk nak bagi kat kroni, untuk apa semua ni, yang ni bukan hadiah. Yang ni rasuah. Ini suapan Nabi kata. Wallahi Nabi kata la ya'khudhu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi Demi Allah, satu orang itu tidaklah ambil satu benda yang bukan hak dia, illa laqiyallahu ta'ala yahmiluhu yaumil qiyamah. Melainkan esok dia menghadap Allah, dia tanggung semua hak dia ambil. Dia galah semua pi menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga nabi gambarkan apa? Nabi kata falaa arifan ahadum minkum. Aku tak tahu di kalangan hampa boleh jadi laqiyallah dijumpa Allah yahmilu ba'iran ba lahu rugha dia bawa unta hak dia ambil dan unta tu duk menguak duk bunyi lagi au baqarah laha khuwar ataupun dia ambil lembu lembu hak dia ambil tu duk mengembah lagi dia bawa pergi depan Tuhan esok au syatan tayar atau kambing itu duk mengembik dia nanti bawa api depan Allah kambing hak dia ambil bukan hak dia summa rafa'a dalam hadis muttafaqun alaih ni nabi angkat tangan lepas khutbah nabi kata apa Allahumma ballagtu nabi angkat tangan nabi kata ya Allah aku sampaikan dah dekat depan ni semua muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah daripada hadis yang kita baca ni tuan-tuan saya nak simpulkan dengan satu hadis pendek sahaja di zaman Nabi SAW dalam hadis Bukhari ada satu orang ni dia dipanggil kirkirah kafra kafra ta marbutah orang panggil dia kirkirah dia ni salah seorang di kalangan tentera yang doa ada dalam pasukan nabi sallallahu alaihi wasallam keluar pergi perang famata mati dalam perang tu mati faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa fil nar nabi kata depan depan sahabat nabi kata dia ni dalam neraka ni dia ni dia duduk dalam pasukan yang keluar perang pasukan Rasulullah mati nampak mati syahid tewas di medan jihad nabi kata huwa fil nar dia neraka dia ahli neraka fazahabu maka ramai orang Piduk duk rumun jenazah dia ni fazahabu semua pakat pi yang zuruuna ilaih pi tengok apa tak kena dekat dia ni Fawajadu aba'atan Qad ghallaha Tiba-tiba ada satu selendang Kain selempang Dekat dia Dia ambil Dengan tujuan Nak bawa balik Bukan hak dia Itu ghanimah Tapi termasuk dan Dia ambil Dan dia mati dengan benda yang dia ambil itu Hadis riwayat Al-Bukhari Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Kita baca hari ini cerita jarum Cerita kain selendang Cerita kecil-kecil Cukup dah bagi sahabat takut Orang hari ini balai juta-juta Sikit abu tak takut Main bilion Tak ada rasa apa Gelap buang 20 juta Boleh settle punya Pandai boleh lepas tapi kita nak bagi ingat siapa pun kita tuan-tuan tak nanti hak ada jawatan besar daripada sekecil-kecil jawatan sampai lah hak besar kalau bukan hak kita tak usah dua galah ambil pasal apa? pasal hadis beritahu kita nak tanggung semua pi depan Allah kalau unta unta lah kita galah pi kalau lembu lembu lah kita dok galah pi kalau kambing kambing lah kita bawa pi kalau lebih daripada tu main juta bilion ni apa kita nak bawa pi depan Allah jenuhlah tuan-tuan kira tak habis sari 2 hari, 3 hari duduk depan Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Daripada hadis yang kita baca ni tuan-tuan, harta dunia ni dia menguji manusia. Kadang-kadang orang tu orang tu dia tak berniat pun, tapi oleh kerana dia duduk pada satu kedudukan yang dia boleh ambil peluang, ada advantage dekat dia. Dia ambil diambil tak ada siapa pun tahu diambil atas nama macam-macam atas nama hadiah atas nama sumbangan atas nama bola apa pun tubuhlah persatuan ke yayasan ke apa semua boh Allah tahu apa kita dok buat kita pergi depan Allah kita nak kena sedia jawapan bukan depan hakim mahkamah tinggi mahkamah rayuan mahkamah apa dok depan hakim rabbul jalil mulut semua terkunci Hanap cakap tangan, Hanap cakap kaki, Hanap cakap anggota ni. Tak ada satu pun dia nanti muhung, dia nanti sebut satu-satu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, mudah-mudahan muqaddimah itu memberi manfaat kepada kita. Baca hadis rasuah ni, hilang sakit tekak. Kan? Nampak tuan-tuan? Pasal apa? Pasal hari ni, dahsyat. Hari ni punya cerita dahsyat. Orang tak takut dengan apa? dengan menggelapkan uang ni orang tak takut. Pasal apa? Pasal eh? boleh hatoq. Nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Baik, kita menggunakan Bahrul Mazi jilid 21. Bahrul Mazi jilid 21. Kita sampai pada muka surat 6. Muka surat 6. Kata al-Mustanif, rahimahullah Taala, dan fana biaulum fadarin amin. Dan jika berkata-kata ia pada Quran, tak pada situ, nah. Dan jika berkata-kata ia pada Quran dengan ketiadaan ilmu, yakni tafsirkan dengan jahil. Ni dia nak lanjutan daripada masalah menafsirkan Quran yang agama tak bagi, lagu mana? So dia nak mai kupasan dia kata apa? Dan jika satu orang tu dia bagi satu tafsiran kepada Quran tanpa ilmu dengan kejahilan iaitu seperti keadaan ayat itu ditanggungkan atas beberapa wajah tetapi ditafsirkannya kepada bukan boleh ditanggungkan atas segala makna yang ditafsirkan itu maksud dia apa tafsiran dia tu melencong terus tak seperti kehendak Allah baik Maka inilah dua macam orang yang dikeji akan dia oleh syarak Dan masuk keduanya ke dalam tegah Dan janji siksa Sebagai yang datang dalam hadis Nabi SAW Kita dah baca dah Satu orang dia menafsirkan dengan jahil Dan tak betul eh, tafsiran dia tu ha, Dia pun kena raka juga Sambil hadis Dan satu orang lagi dia tafsirkan dengan jahil Kejahilan Tapi pijadi Terbetul eh pun tak betul nabi kata. Pasal apa? Itu nama dia kebetulan. Cerita Quran, cerita hadis nabi, cerita apa yang mai daripada Allah, dia mesti yang mu'tamad bukan boleh reka, tak boleh. Begitu. Nah, baik masalah dia kata mentafsirkan Quran dengan agak-agak, nampak? Dia tafsirkan ayat Quran itu dengan agak-agak dan lintasan hati. Tiba-tiba <coughs> kena dan betul ia seperti yang dikehendaki Quran itu apa hukumnya dia baca sepotong ayat Quran dia tafsirkan ayat Quran tu dan tiba-tiba tafsiran dia itu walaupun dia tak reti pi betul betul macam mana hak ulama tafsir ni pi jadi betul kebetulan tu betul apa hukum dia orang yang menafsirkan ayat Quran lagu ni Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Al-jawab sekiranya seseorang itu Mentafsirkan ia akan Quran <coughs> Atau satu ayat Quran dengan ketiadaan ilmu <coughs> Kita tahu diri kita Kita tak mengaji bidang tafsir Orang minta untuk kita ajak tafsir Bagi tahu saya tak mengaji bidang ni Kita tak mengaji Langsung tak ambil tahu dosa tapi kalau kita mengaji kita beritahu saya nak tafsir ni saya tak boleh tapi kalau tafsir hak ringan sikit macam ni saya boleh jujur macam kita lah tuan-tuan tuan, -tuan. kata di masjid surau tuan kata dalam masyarakat kita di sekolah rendah pun sama kita tak mengaji bahasa Inggeris cuma kita reti lah sikit-sikit tiba-tiba kita aku nak mengajak bahasa Inggeris dah jahannam jahannam budak-budak tu tak apalah jahannam bahasa Inggeris, jahanan matematik, ni jahannam agama. Tak pernah tahu tentang hadis contohnya, tak pernah mengaji apa itu sanad, apa itu matan, macam mana hadis tu dinilai sahih, macam mana dikatakan muttafaqun alaih, tak tahu. Istilah pun tak mahir. Tiba-tiba kita nak bagi orang faham apa yang kita tak faham. Tu satu cerita guru. Lagi satu pula cerita apa? Cerita orang awam ni macam kita ni. Lah ada media platform. Apa dia? Facebook. Kita boleh tag apa kita suka. Kita boleh bubuh. Kita boleh buat ayat Quran, kita boleh ulas ayat Quran tu. Kita boleh tafsir dia. Hati-hati. Tak boleh satu ayat Quran kita nak mendokong ayat tu terhadap apa hak kita faham. Kita nak bagi boleh ayat tu lagu mana kita mau. Kita buat lagu tu. Kita kena jawab depan Allah. Tak boleh. Kalau kebetulan betul pun dikira tak betul. Apatah lagi kalau tak betul. Eh? Muslimin dan muslimat dia rahmati Allah. Hari ni tuan-tuan orang semua cakap agama. Kadang-kadang orang tak pernah cakap agama pun, hari ni kalau dia ceramah minta maaf lah, ceramah politik ke, dia petik agama juga pasal nak pergi nampak Islam tu. Pasal ada nak lawan tu kadang-kadang dengan ulama. Jadi dia pun nak pergi nampak kata dia tu bagus. Eh. Dia pun jaga Islam, dia pun mau kepada agama. Tapi bila dia bercakap, orang tahu kata tak kata. Orang nanti tahu kata dia tu tak tahu pun tapi nak bercakap juga. Muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Pun banyak lagu ni. Nah, ha? baik. <coughs> dia kata al jawab Sekiranya satu orang itu menafsirkan ia akan Quran atau satu ayat daripada Quran dengan ketiadaan ilmu. Seperti yang diterangkan pada masalah satu, dua, tiga itu. Maka jikalau difardukan Kena dan berbetulan Tafsirnya Kebetulan tu betul Dia kata dengan hak Dan bertentang dengan Kehendak asli Kadang-kadang betul dengan yang hak Tapi bertentangan Dengan kehendak yang asal Maka terbilang ia dalam Salah jua Kadang-kadang terkena Macam betul Tapi kehendak asal tak betul macam tu. Kerana asal dirinya tidak tahu dan jahil, ugamo ada tengok hak tu. Dia kira hang reti ke tak reti? Kalau nak bercakap ugamo, mesti orang yang reti. Kalau nak bercakap ilmu apa pun mesti orang yang ahli dia baru boleh bercakap. Begitu. Bermula dalil yang menunjukkan atas salahnya itu ialah sebagai hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya, ada dalil dia ni. Bukan saja ulama kata, kebetulan pun kira tak betul walaupun betul ada dalil dia begitu hadisnya an jundub ibni abdillah an jundub ibni abdillah radhiyallahu anhu qal an jundub ibni abdillah radhiyallahu anhu ma qal qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala fil qur'an bi ra'yihi fa asaba faqad akhta'a atau kama qala Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Jundub bin Abdullah radhiyallahu anhuma katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Nabi barang siapa berkata ia pada Quran dengan fikirnya yakni dengan lintasan hatinya dan agak-agaknya bukan dengan ilmu yang dinaqal daripada nabi sallallahu alaihi wasallam dan ijma' as-sahabah bukan dan ta'wil mereka itu dan bukan dengan sanad yang sahih tiba-tiba kena ia yakni betul ia dan bertentang tafsirnya dan bertentang tafsirnya ia dengan hak dan kehendaknya maka sesungguhnya kata nabi salah ia Fakat akta'ah salah dia salah juga يعني ya terbilang ia dalam orang yang mengarut-ngarutkan Quran. Eh, tuan-tuan. Kita bercakap bukan ilmu, tiba-tiba kebetulan betul di sisi Allah cerita dia penglipo lara. Cerita dia apa? Tukang karut. Tukang karut ni kadang-kadang boleh betul, kadang-kadang boleh tak betul. Ketika dia betul, faqad akhta'a ah, kata Nabi, dia kira salah juga ketika dia tak betul sudah tentulah dia salah nah begitu muslimin dan muslimat dirahmati Allah kerana keluar tafsirnya itu dengan mujuk sahaja nampak tuan-tuan syekh dia guna istilah apa mujuk betul bukannya dengan berasas ilmu maka apabila mengarut-ngarut maka tempatnya neraka tuan muslimin dan muslimat dirahmati Allah kadang-kadang bukan tafsir saja tuan-tuan cabang ilmu agama ni banyak bagus saya duduk tengok kadang dalam tiktok ni ha, mai ustaz-ustaz muda anak-anak muda ni bagus dia, dia, dia ada dia ada keinginan untuk dakwah tu bagus dia nak sampaikan agama tu niat dia tu bagus cerita dia niat tak bagus kalau semua tu Allah bukan kita tapi secara zahir tu niat tu nak dakwah bagus <tuh> tapi kadang-kadang kita tengok kadang-kadang konten tu, -kadang hak dia ada ubah tu kadang-kadang hak cerita sebut tadi ya tiba-tiba betul esok dia buat naik satu video tak betul pula dia pun hantar kat ustaz-ustaz ni, apa komen ustaz dia ni kita pun tengok lah, takut kita pun tak confirm, kita pun tanya hak senior kita lagi eh, mana punya ni, ni budak mana ni, dia pun kata tak tahu ustaz mana pun tak tahu ni hari ni tuan-tuan keinginan kepada agama tu ada tapi tak cukup, dia bukan setakat keinginan agama ni bila kita nak sampai, dia kena ilmu, dia kena ada ilmu kalau kita tidak pasti kita jangan cakap cakap atas kapasiti hak kita reti contoh apa tuan-tuan saya hak ni tak pandai tapi kalau nak bagi motivasi nak bagi semangat nak bagi ada keinginan orang beribadah nak bagi anak-anak muda suka untuk main majlis ilmu bacalah satu dua hadis sikit-sikit boleh ha, takat tu lah jangan lajak dia bila dia lajak dia tergelincir. nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah banyak kalau kita nak relate dengan apa dah jadi pada hari ini, dia banyak tuan-tuan. Orang hari ini tuan-tuan, kadang-kadang dia tak rujuk dah pun. Orang yang lebih alim pada dia. Dia seronok untuk apa? Cerita konten ni. Nampak dah bagus eh. Tapi kadang-kadang ada benda tak betul. Duk tak duk pergi masuk Israeliat. Sekali lagi masuk cerita karut. Sekali lagi mana main punya sanat pun tak ada. Sekali lagi main cerita rekaan. Macam-macam. Nah, -macam. ha? Muslimin dan muslimat dirahmati Allah. <coughs> Baik masalah mentafsirkan Quran dengan tiada ilmu itu apa hukumnya? Kata Abu Isa At-Tirmizi telah diriwayatkan daripada setengah daripada ahli al-ilm daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan lain daripada mereka itu bahawasanya sekalian mereka itu telah mengeraskan haramnya yakni mereka berkata siapa mentafsirkan Quran dengan ketiadaan ilmu maka iaitu sangat-sangat haram hukumnya dia sangat haram hukum dia maka jika dikata orang tafsir mujahid dan tafsir qatadah dan lain daripada keduanya daripada ahli ilm bahawasanya mereka itu menafsirkan Quran dengan sendirinya kalau ada orang argue macam tu ni Imam Qatadah dalam dia tafsir dia ada juga pandangan dia ni Mujahid pun ada pandangan dia kan orang ini kan lagu tu kadang-kadang dia nak jengkai ulama tak boleh kenal istilah tu dia nak jengkai tu bukan dia jengkai ustaz macam saya di meja kuliah ni dia jengkai ulama tu eh kalau kita tak tengok lah ada orang berani kata Imam Syafi'i ni ada buat silap Imam Syafi'i buat silap kita pun kita pun tak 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 pernah terfikir eh ada orang macam tu Quran tak apa hadis tak ingat kalau apa pun lupa tiba-tiba Imam Syafi'i silap ih saya tak jumpa zaman ulama tu tuan-tuan sa'alim-alim ulama al-nawawi sa'alim-alim ulama al-ghazali sebanyak-banyak ilmu ulama-ulama dulu Jalaluddin As-Suyuti tak ada kata-kata alim besar tu Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti Al-Imam An-Nawawi Al ulama besar tapi tak ada tak ada aku nak kata Imam Syafi'i terkhilaf ke tak ada tak ada kalau dia ada pandangan dia bagi pandangan dia saja tapi dia tak ada lagu duk jengkel ulama besar ni tak ada sama macam ni tengok ni kalau lah orang kata tafsir mujahid tafsir qatadah pun ada ra'yun ra ada pandangan pandangan siapa pandangan imam-imam ni waktu dia menafsirkan al-Quran wa qala qatadah qatadah kata apa qala mujahid kita buka ibnu kasir kadang-kadang dia ada qala mujahid qala qatadah apa semua ni okey <coughs> kalau orang kata lagu tu mengapakah boleh dan harus ia pasal apa imam mujahid dengan imam qatadah ni boleh bagi pandangan al-jawab tiada siapa menaruh syak dan wasangka kepada ahli ilm seperti mujahid dan seumpamanya syekh dia jawab hak kita pun macam tu tidak ada siapa pun yang menaruh syak kepada ulama-ulama ni hatta dalam fiqh ni dalam tafsir fiqh pun sama tidak ada ulama-ulama mu'tabar ulama besar yang menaruh syak kepada imam abu hanifah kata imam abu hanifah ni tak ahli hadis Kan hari ni ada satu mana tu Arak mana kah Cakap Melayu Ni kita imam Abu Hanifah ni Bukan ahli hadis Dia ahlul ra'i Dia orang yang banyak menggunakan Akal pemikiran Dia nak jengkai imam Hanafi Imam Abu Hanifah an numan Sebesar alim itu Ada orang hari ni tuan-tuan Mengaji sikit dia nak pergi jengkai ulama' ni Aishah kata Syekh Idris Al-Marbawi bagi ingat dekat kita sebelum dia nak jawab dia kata apa Al-Jawab tidak ada siapa maksudnya tidak ada ulama-ulama yang pilihan dalam umat ni yang menaruh syak dan wasangka maksud apa Imam Mujahid ni reka ni Imam Qatadah ni ada reka pandangan ni tak ada siapa menaruh syak pasal apa pasal yang alim besar mereka jujur dengan ilmu mereka. Seluruh hidup ulama-ulama besar ni ditumpahkan untuk agama. Tak mungkin mereka khianati agama. Imam An Nawawi habis umur dengan ilmu saja. Nikah pun tak ada. Habis umur ni dengan ilmu sahaja. Umur 45 sudah dijemput Allah. Tapi khazanah yang ditinggalkan oleh An Nawawi, Masya Allah, Tabarakallah. Gali tak habis kita pun tak ada galah tak, tak tak, tak ada lagi kita kita imam yang besar ni begitu tak ada siapa taruh syak <coughs> bahawasanya mereka itu berkata pada Quran dan mentafsirkannya dengan ketiadaan ilmu tak ada siapa pun kata lagu tu piduk kata Imam Mujahid ni tafsir dengan tak ada ilmu tak ada ataupun mereka itu tafsirkan dengan fikiran sendiri tak ada siapa pun ulama-ulama yang terpilih yang pergi kata lagu tu bukannya dengan naqal dan ijma' dan sunnah dan dengan jalan muqtada syara'iyah tak ada siapa pun kata lagu tu hak ikut ketetapan syara' tak ada siapa pun kata imam mujahid tafsir tak ikut lagu syara' mau tak ada dan dengan ketiadaan mustani tak ada maka iaitu tidak difikirkan sekali-kali jatuh ke atas mereka itu tidaklah ada ulama-ulama dan orang-orang alim yang piduk kata dekat ulama besar seperti Qatadah seperti Mujahid ni semua mereka ni tafsir guna kepala otak mereka sendiri mereka tak pakai hadis mereka tak pakai sunnah tak ada siapa kata dia kata muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah istimewa pula ada datang riwayat daripada mereka itu dalil yang menunjukkan atas kataku itu bahawasanya mereka itu tiada berkata dan mentafsirkan Quran dengan ketiadaan ilmu iaitu riwayat daripada guruku Al Hussein bin Mahdi Al Basri katanya telah berkhabar pada aku Abdul Razak daripada Muammar daripada Qatadah katanya mafil quran ayatun illa waqad sami'tu fiha bi syai'in atau kamaqal <coughs> artinya tiada ada dalam quran itu satu ayat melainkan sesungguhnya telah aku dengar ambil padanya sesuatu daripada imam-imam ni kata imam qatadah tidak ada satu ayat pun dalam quran melainkan semuanya aku sudah bertalaki dengan ulama dengan tok guru aku tak ada tak ada satu ayat pun yang ku tak ambil daripada tok guru tak ada tu tradisi ulama dulu mengaji macam tu kalau dia hafaz Quran daripada bismillah al-fatihah sampai habis dengan sanad itu tak ada satu pun gugur kalau dia nak baca qiraat ni pula daripada bismillah al-fatihah sampailah habis surah an-nas dengan riwayat tu daripada guru tu tak ada satu pun gugur tu tradisi ulama-ulama silam maka kata, kata Imam Qatadah kata apa aku nak beritahu tak ada pun satu daripada ayat yang ada dalam Quran melainkan semuanya aku dengar daripada guru-guru aku maknanya dia tidak tafsir dengan pandangan dia tiadalah aku berkata pada tafsirnya dan kehendaknya daripada diriku tak pernah sekali-kali aku bagi pandangan aku dan begitu juga <tuh> ada riwayat daripada Mujahid yang menunjukkan dirinya seperti keadaan Qatadah itu demikianlah Imam Mujahid pun sama tidak akan bagi pandangan mengikut pandangannya sendiri Nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah baik selesai tentu baru cerita mukadimah kita ni selesai ni baru nak masuk wa min suratil fatihatil kitab ha awal kita baca tu semua Cerita apa? Muqaddimah kitab ni. Okey, kita nak baca sikit. Wa min surati fatihatil kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Masalah dia kata. <coughs> Dan setengah daripada jumlah surah al-fatihah itu ialah bismillahirrahmanirrahim. Ia yani, basmalah itu terbilang ia satu ayat daripada fatihatil kitab. Kalau orang kata tuan-tuan basmalah maksud dia bismillahirrahmanirrahim. Kalau orang kata istighfar astaghfirullah. Ha ni kalau tu imam duk tanya orang nak menikah ha? istighfar ke tidak? Dia beralih ke orang sebelah. Member abang astaghfirullah. Astaghfirullah Okey. Cuba tahmid sikit. Tahmid pun tak tahu. Alhamdulillah. Cuba mengucap mengucap lagu mana pula dah Kawan sebelah kata Ashadu Allah Oh Ashadu Oh Ashadu Katalah Ashadu Bukan Ashadu Kan Mengucap Tashahud Kau sebut Tashahud tak tahu Macam itulah Kan Sebut basmalah apa dia Bismillahirrahmanirrahim Sebut istiazah A'udzubillahiminasyaitanirrajim Tu dia punya apa Nama dia Okey Bismillahirrahmanirrahim ni Adakah dia satu daripada ayat Yang ada dalam suratul fatihah Padanya khilaf Okey tapi hak kita ni dia baca lu dia kata apa bismillahirrahmanirrahim setengah daripada jumlah suratul fatihah maksud dia dia ayat pertama kata imam baydawi dalam tafsirnya yang bernama anwarut tanzil wa asrarut ta'wil kata al imam al baydawi dalam kitabnya ni bismillahirrahmanirrahim itu daripada fatihah <coughs> okey dan daripada tiap-tiap surah Imam Baidawi dia kata apa Bukan takat fatihah Tapi dalam tiap-tiap surah Okey satu Maka atasnya lah berkata Kari-kari Quran Mekah Dan Kufah Dan ulama' fiqahnya Okey Kita baca fatihah Kita tak baca bismillahirrahmanirrahim Menurut mazhab kita mazhab syafi'i Dan kiraat kita hafz an asim ahlu kufah Kita tak cukup fatihah kita Tak cukup Okey, sekejap lagi kita akan ulas. Kalau kita pergi Mekah, tu Imam baca pelan. Allahu Akbar. Habis iftitah, dia baca pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Ataupun dia tak baca. Okey. Kemudian dia apa? Alhamdulillahi Alamin. Dia terus macam tu. Okey, ada perbahasan. Sah, sah. Kerana mazhab dia. Kita, hak yang bermazhab syafi'i yang membaca qiraat menurut riwayat Ahlu Kufah ni hak baca kita dah baca lah ni tuan-tuan riwayat Haf An Asim ni Al-Kufi Ahlu Kufah bacaan itu Bismillah dalam Fatihah ayat pertama kalau tak baca tak sempurna Fatihah tu baca lagu mana baca dengan kalau baca semayang jahar semayang kuat ni baca dengan kuat Okey, kita pulang. dia nak baca auzubillah lu ambil sunat. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Okey, kemudian dia baca kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Kena baca kuat. Pasal apa tu imam kena baca kuat? Tak mau ada waham, tak mau ada kesamaran pada makmum yang bermazhab Syafi'i. Makmum pun tahu kata dia Syafi'i. Sat lagi tu imam dia pederah Fatihah tengah alhamdulillah tak dengar bismillah, dia pun fa'raqah habis lagi. Takut jadi lagu tu. Jadi, majoriti masyarakat semua bermazhab syafi'i kita pilih di mana corak dalam Malaysia ni semua begitu ok baca bismillah kuat <coughs> kalau baca bismillah pelan saya kita akan ula. maka bismillahirrahmanirrahim itu daripada fatihah dan daripada tiap-tiap surah kata Imam Baidawi tapi hak surah ni sunat kalau tak dibaca tidaklah tak dikira taklah dikira tak baca langsung Maka atasnya lah berkata Qari Quran, Mekah, Kufah dan ulama fiqahnya. Dan Abdullah bin Al-Mubarak rahimahullahu taala dan Imam Syafi'i semua kata bismillah ayat pertama daripada Fatihah. Dan menyalahi mereka itu. Ha ni khilaf ni. Dan menyalahi mereka itu oleh qari-qari Quran Madinah. Orang mengaji qiraat Al-Imam apa? Uh, Nafi al Madani, okey. Disebut Imam Madinah. Disebut Qari Madinah, maksudnya al Madani. Kemudian dan Basrah, iaitu Qari daripada Basrah al Basri. Uh, kita baca Abu Amr al Basri, okey. Tu ulama Qari Quran daripada Basrah, ulama besar dalam bidang Quran. Dan Syam kita baca ulama-ulama Syam. Ketiga okay, ni, Al-Madani, Al-Basri, Asy-Syami Al ni. Dan ulama-ulama fiqahnya pula semuanya semua kata dan Imam Malik termasuklah Imam Malik berada di Madinah dan Al-Auza'i dan tiada menaskan dia oleh Abu Hanifah rahimahullahu taala padanya sesuatu maka telah dikatanya akan dia bukan ia daripada surah Al-Fatihah di sisinya. Maksud apa? Ulama-ulama Madinah, qari-qari Madinah, qari Basrah, qari Syam, termasuklah Imam Malik dalam fiqhahnya, Al-Auza'i, Imam Abu Hanifah, semua kata apa? Bismillah bukan ayat satu daripada Al-Fatihah. So dia sunat macam surah lain. Jadi tuan-tuan, pergi Mekah orang tak mufaraqah. Semayang dengan tu Imam Mekah, dia tak baca bismillah kuat pun kita teruskan sembahyang kerana kita tahu itu mazhabnya Sah sah di sisi mazhabnya Kira lagu mana Kira daripada alhamdulillahi rabbil alamin ayat pertama arrahmanir rahim ayat kedua maliki yaumiddin ayat ketiga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ayat keempat ihdinas siratal mustaqim ayat kelima siratal ladzina an'amta alaihim berhenti ayat keenam "tidaklah yang tidak bermaafan kepada orang yang telah bermaafan kepada mereka, dan Madinah yang tidak bermaafan kepada orang yang telah bermaafan kepada mereka, dan juga daripada Quran Tujuh ayat juga Khilaf dari segi kira Tak dan nak potong Jadi kita kepada orang Bismillah telah bermaafan kepada Tang siratal ladzina an'amta alaihim sampai waladhdallin itu ayat ketujuh. Komplit satu tu ayat ketujuh. Sebab tu kalau orang tanya ustaz, saya nak baca potong ke tak potong? Kan? Baca kalau sampai habis senapai boleh alhamdulillah. Yang tu yang paling baik sekali. Pasal apa? Menurut sunnah bagi cukup tujuh ayat tak lebih tak kurang. Cara berhenti pun begitulah cara berhenti Rasulullah SAW mesti tujuh kali berhenti tapi kalau orang tu dia tak cukup nafas dia nak berhenti tak membatalkan solat dia nak berhenti alaihim yang pertama atau dia berhenti alaihim yang kedua dia ambil balik ghairil maghdubi alaihim tak membatalkan solat boleh je kerana ada pandangan ulama padanya kalau dia berhenti pada alaihim yang pertama ia berbetulan dengan pandangan qari madinah dan syam dan basrah tapi kalau dibahas dari segi keelokan bacaan kesempurnaan bacaan Fatihah tak baca cantik. Pasal apa? Pasal mazhab kita kira bismillah ayat pertama. Sebab tu ada pandangan-pandangan ulama kontemporari hari ini dia kata apa? Kalau kita yang ahlu kufah ni, al-Kufi, fiqahnya Asy-Syafi'i, kalau kita baca bismillah tu ayat pertama dah, maka pada siratal ladzina an'amta alaihim dengan mati itu dia suruh berhenti alaihim kedua. Kemudian ambil balik ghairil maghdubi alaihim berhenti itu kerana qat' terputuhnya nafas tak boleh sampai hujung terhenti situ ambil balik tak apalah itu khilaf ulama khilaf qari pada saya orang nak tanya banyak kali kalau dia nak berhenti di mana-mana tak mencacatkan solatnya pun tapi kalau boleh satu nafas <coughs> kalau imam mampu baca sampai habis daripada siratal ladzi sampailah walad itu yang cantik sekali kalau tak boleh jangan paksa diri takut saya lagi terberhenti tang tempat tak boleh berhenti kan tiba-tiba berhenti tang wala tak benin kan jadi ambil elok saya siap lah dan nak berhenti pada alihim yang pertama boleh sebahagian ulama kata boleh kalau nak berhenti alihim yang kedua kemudian ambil balik pun ada pandangan saya tak salah Dr. Aiman Suwait yang dia viralkan videonya pun kata dia setuju berhenti hak kedua dengan berhenti pertama nanti jumlah jadi lapan dia kata lapan tu bukan maksud tambah ayat tapi cara mahatah tu dia panggil cara berhenti tu tak kena lagu sunnah ikut Nabi Nabi berhenti tujuh kali maka pandangan ulama' beza kira tak bismillah bila kita kira maka kita kena berhenti tujuh kali kalau tak kira pun berhenti tujuh kali maka tuan-tuan kalau tengok Imam Mekah dia biasa akan berhenti alihim tamah صراط الذين an'amta عليهم غير المغضوب عليهم سوريس dia berhenti alaihim, tak pun kadang-kadang dia sambung pasal dia nak tunjuk kata apa tak ada masalah pun kalau disambung pun banyak tu juga ayatnya cuma cara mahathah sahaja cara berhenti sah sahaja baik muslimin dan muslimat dirahmati Allah kona abikot tu pasal dia bahas kiraat nah, Tuan -tuan, dan ada cukup hukum basmalah itu dalam tafsir khazin pada mazhab dan lainnya cukup dengan dalil-dalilnya bagi segala mazhab itu maka bolehlah murajaah di sana dan tidak didatangkan di sini kerana menuntut ringkas jua kata syekh kita almarhum syekh Idris Al-Marbawi aku tidak berhajat untuk memanjangkan perbahasan ni pasal doa ada dalam kitab fiqh tu adapun kitab dia ni ialah kitab hadis dia nak ringkas saja supaya bagi nampak saja begitu baik masalah dia kata Fatihah dalam sembahyang adakah wajib dibaca <coughs> kata Nabi sallallahu alaihi wasallam la liman lam yaqra bi Fatihatil kitab au kamaqal tidak ada solat bagi orang yang tidak membaca suratul Fatihah maknanya dia satu daripada rukun qauli yang ada dalam sembahyang kita panjang perbahasannya kalau sangkut dengan fiqah dia jadi di kuliah fiqah hak dia main makmum muafiq makmum masbuk makmum tak ada baca habis tu imam dah rokok tak ha. muafiq ni apa masbuk ni panjang tu panjang tapi hak dia nak bahas ini adakah fatihah itu wajib dibaca wajib bermaksud baca daripada awal sampai habis kalau sekiranya dia di pihak makmum macam mana dia nak selesaikan bacaan dia dia tak boleh selesaikan bacaan iman cepat sangat atau bacaan dia lambat sangat itu tu fiqh okey cuma dia nak bahas di sini cerita Fatihah dalam sembahyang sahaja kata khazin rahimahullahu taala dalam tafsirnya telah bersalah-salahan ulama pada mewajibkan baca Fatihah di dalam sembahyang ulama khilah maka pada mazhab Malik dan Syafi'i dan Ahmad mazhab Hanbali pemazhab maliki, syafi'i dan hambali. Dan jumhur ulama majoriti mewajibkan baca Fatihah itu tertentu ia di dalam sembahyang. Mesti baca. Okey. Dan tiada memadai sembahyang itu melainkan dengan dia. Tak dikira, tak sah sembahyang tu kalau tak dibaca Fatihah. Dan mengambil dalil mereka itu dengan beberapa hadis, satu daripadanya ialah seperti hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu <coughs> alaihi wasallam qala man salla salatan lam yaqra fiha bi ummil Quran fahiya khidajun wa hiya khidajun ghairu tama atau kama qala diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam Namanya Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda ia barang siapa sembahyang ia akan satu sembahyang fardu atau sunat tiada membaca ia di dalamnya dengan Ummul Quran yakni Fatihah maka iaitu kurang nabi kata fahiy khidaj khidaj maksud dia kurang dan iaitu kurang ketiadaan sempurna sembahyangnya ha ucapan nabi itu perkataan Rasulullah itu ulama ijtihad sebut khidaj Nabi tak kata tidak sah Nabi tak, tak tak terpakai Nabi kata khidaj dia kurang dan dia tak sempurna Nabi kata ghairu tamam okey kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala dalam kitabnya al-um wajib atas orang yang sembahyang seorang dirinya Ataupun jadi imam Bahawa membaca ia akan fatihah Pada tiap-tiap rakaatnya Macam ini kata Kalau kita semayang seorang-seorang Dah tentu wajib Kalau kita semayang berjemaah Kita menjadi imam Imam itu wajib membaca fatihah okay. Tiadalah memadai membaca lain Daripadanya gantinya Tak boleh ganti Tak boleh kata hari ini tak nak baca fatihah Nak ganti surah panjang sikit tak jadi kata Imam Syafi'i dan aku suka dibaca sertanya suatu daripada ayat yang satu atau lebih dia kata Imam Syafi'i baca Al-Fatihah tak larat sangat eh? tak dan sangat dan sebagainya dan selepas dia baca lah satu ayat daripada mana-mana ayat Quran waladhalin amin alam nashrah laka sadarak Allahu Akbar. Oh, sampai penyegan tu. Kan? Contoh lah contoh. Ataupun tak ada masa sangat. Ha, baca satu. Ataupun dibaca sesuatu daripada ayat yang satu atau lebih. Dan ulama kata, hak sempurnanya eloknya baca satu surah yang lengkap. Walaupun dia sunat kerana fadilat dia lebih. <tuh> Begitu. Kata Khazin lagi dan telah berjalan pula Abu Hanifah kepada bahawasanya Fatihah itu tiada tertentu ia atas orang yang sembahyang bahkan yang wajib ke atas orang yang sembahyang itu membaca ayat Quran yang panjang atau tiga ayat yang pendek nah, ini pandangan Imam Abu Hanifah Mazhab Hanafi sebab tu kalau kita ada bahas Fiqh, ni panjang di sini ni kita bahas ha Imam Syafi'i je dulu kata Imam Abu Hanifah hadis Nabi yang dibacakan tadi itu Nabi kata fahiya khidajun ghairu tamam dia adalah khidaj dia kurang dia tak sempurna jadi kata Imam Abu Hanifah boleh kita cari ayat ayat yang lain menggantikan dia bagi dia sempurna kalau pun tak sesempurna Fatihah tapi boleh menempati ha itu kata Imam Abu Hanifah okey kita mau itu ijtihad ulama tinggi ilmu dia pak kerana kata Imam Abu Hanifah dan dalilnya ialah firman Allah Ta'ala فَقْرَعُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ Quran. Tuhan kata dalam Quran, maka baca oleh sekalian kamu akan barang yang mudah ia daripada Quran dan lainnya daripada hadis-hadis. Boleh baca mana-mana ayat Quran. Boleh. Kalaulah sekiranya ayat tu panjang, memadai, kata Imam Hanafi. Kalau ayat pendek, baca tiga ayat. <coughs> Untuk menempati Al-Fatihah. Okey, habis tu kita ambil pandangan Imam Syafi'i Fatihah dan begitulah pandangan Jumhur yang wajib baca masalah Fatihah itu tidakkah wajib dibaca oleh makmum ha, oh, ni panjang okay, kita ambil sikit ya Al-jawab makmum itu wajib ia membaca fatihah pada tiap-tiap rakaatnya. Hak tu kena bagi clear dulu. Okey, kitab ini kita hadis tapi Syekh Idris dia lalu juga supaya dia bahas benda ni sebab dia bahas benda ni dia kata makmum ni wajib bagi dia baca fatihah tiap-tiap rakaat <tuh> tak boleh kalau daripada awal dia kira tu iman tanggung aku semua tak boleh tetapi pada mazhab syafi'i bahawa makmum membaca fatihahnya kemudian daripada imam telah mengucap amin tu mazhab kita kadang orang tanya ustaz boleh tak saya ikut nak baca sekali dengan imam Imam baca Bismillahirrahmanirrahim Kita di belakang Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Alhamdulillahirrabbil Alamin Kita pergi jadi Turut di belakang Sagi Imam Waladhalin Jadi kita sambut Amin sama dengan dia Selesai Imam baca surah Boleh tak begitu Kita tak baca Okey Menurut mazhab syafi'i Makmum kena baca Kemudian daripada Amin Sebab tu sunat bagi Imam Dalam mazhab syafi'i untuk memberi senggang masa bagi makmum baca Fatihahnya. Dia tak terus langsung surah. Tapi kalau dilangsungkan surah pun tak mengapa, tapi eloknya, afdalnya, cantiknya, faqihnya imam tu kalau dia bagi masa supaya makmum tak ghaflah. Kan kadang-kadang kita baca habis tu imam amin, tu imam pula surah dah. Itu kita nak mula baca ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Lan tanalul birra hatta kita tadi gairil maghdubdah. Pi jadi terikut dia. Tak apa dia baca surah panjang kita tak terikut. Satgi kalau dia baca surah pendek tak pasal-pasal lam yalik walam yulat masuk kat kita. Nampak tuan-tuan? Tu yang dia panggil kalau imam itu dipanggil imam yang ada hikmahnya. Ulama kata eloknya diberi masa sikit sebab makmum di belakang biasalah iya na'budu wa iya nasta'in tak lagi lam yali wa lam yulak sekali kita pergi sebut lam yali kita penin subuh-subuh mengantuk -subuh, eh aku baca patiha apa sebab aku ikut dia ni ha, kan lagi tu elok bagi masa tapi kalau imam tu dia terus baca pun tak membatalkan semayang ha, cumanya kalau di zaman apa nama disebut oleh ulama di zaman Rasulullah itu Rasulullah itu bagi orang tenang-tenang je ikut dia ya. kan kadang-kadang saya selalu sebut juga bila main musim Ramadan ni kita terawih kan kita baca surah panjang sikit kadang-kadang <coughs> imam oleh kerana dia nak baca ayat panjang <coughs> dia pedagah dah so dia nak baca panjang bila kita rujuk ulama-ulama kita baik di pondok ataupun kalau di al-azhar sekalipun bila saya tanya tutup guru doktor-doktor di sana kata guru-guru kita ni guru saya ni dia kata yang kita kalut ni kita iman kalut nak pergi mana kalau ayat Rasul tak suruh kita baca ayat yang panjang sehingga masyarakat kepada orang ataupun kerana kita tetap dah banyak ni maka aku kena penderah dah tak tetap yang elok yang hikmahnya ada senggang juga masa tu kalau tak boleh pun dia terus baca pun sebenarnya tak membatalkan solat tapi tak apa cantik Ha, nah, kerana kita bagi makmum kita sibuk dengan banyak benda. Makmum kalau nak baca Fatihah dia, kemudian dia pun nak kena dengar. Kan wa iza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun tak dapatlah kata kat makmum tu. dah Dan dibaca Quran kenalah dengar dan diam. Tak dapat apa lah hal tu. Pasal kita sibuk benda lain. Ia kena ambu dua ia kena stai. Baca lah. Jadi tak dengar. Nah, tak dapat. Kita nak bagi peluang makmum dapat pahala bagi kita ada masa kemudian makmum habis. Okay, Itu saja hikmah saja tak ada apa pun. Nah, baik. Kemudian dia kata dan imam itu apabila telah mengucap amin sunat baginya. Ha, nampak? Afdal elok baginya, sunat baginya diam sebentar atas kadar Fatihah. Jadi makmum pun tak boleh diiman tu imam. Bagilah lama sikit diam tu. Dia jenis baca lambat. Duk bismillahirrahmanirrahim. Dia suruh tu imam tunggu dia sampai habis. Habis-habis mayang dia kata, ni tu imam mengaji kemarin dah dengan ustaz. Bagi masa kami baca fatihah. Eh, dia kata saya bagi dah. Sat sangat. pada dia yang baca lama. Duk alhamdulillah. Tak boleh lagi. Eh? Ulang balik. Jenuh tu imam. Jadi, kadar fatihah tu lagu mana? Kadar fatihah itu ikut kadar biasa kadar biasa tu imam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbilalamin arrahmanirrahim Malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ha, tak lama pun saya kira tak sampai 15 saat kot 15 20 saat boleh habis al-fatihah pada kadar bacaan tadwir bacaan biasa kalau bacaan hadar lagi cepat nak ya. no. <Sess> <Sess> Alhamdulillahi Rabbil Alamin rahim Maliki Kalau dikira kadar itu lagi cepat Tapi kadar, kadar itu tak lama pun Hak makmum baca lama-lama sangat Hak itu dia punya hal Pasal dia mengambil masa yang lama Untuk menyelesaikan fatihah dia Tapi tu Imam bagi dah masa dekat dia Okey Macam perisa lah orang bagi masa dah 2 jam Tak habis Kertas nak kena kutip juga ke? Tak boleh kata saya tak habis lagi Baru 20 soalan Ada lagi 20 Itu ha, tu hal lah punya pasal Nah masa sudah cukup. Tak boleh habis, tak tahu. Baik, maka kata Imam Syafi'i, mak imam itu sunat diam sebentar atas kadar Fatihah. Maka itulah masa makmum membaca Fatihahnya. Okey. Macam kita dah ubatlah. Tiadalah boleh sekali-kali makmum itu meninggalkan Fatihah. Tak boleh. <tuh> ha, kalau baca berturut dengan tu imam hak tadi tu, Habis tu imam bismillah, dia bismillah Ataupun dia sama dah dengan tu imam Dia pun tu imam baca, dia pun baca fatihah juga Kan, itu bukan menurut pandangan Mazhab kita, mazhab syafi'i okay? Tak boleh makmum tinggal Fatihah cerita dia, tak boleh tinggal Fatihah sekali-kali Kerana hadis dalam masalah sebelas itu Dan berkatalah Abu Isa Lagi pada riwayatnya Qal, Qultu ya Aba Hurairah Inni ahyanan Aku nuwara al-imam ya ibn al-farisi faqraha fi nafsik okey telah berkata abdurrahman murid kepada abu hurairah kata akulah kepada abu hurairah ya abu hurairah bahwasanya hamba pada satu ketika ada di belakang imam menjadi makmumnya maka bagi makmum itu mendengar ia akan bacaan imamnya dengan kerana firman allah Fa'idha quri al-Quran Fa'stami'u lahu wa ansitu Hak saya baca tadi Apabila dibacakan Quran Maka hendaklah dengar oleh sekalian kamu Dan diam, perhatikan Dengar, ikut bacaan tu Iman tu, lagu mana kita perhati bacaan tu Maka bila lah pula Boleh kita membaca fatihah Kata murid kepada Abu Hurairah ni Abdul Rahman ni kita bila tu imam habis fatihah dia nak baca surah kita nak baca al-fatihah bila kita nak dengar quran ni begitu qala ya bunal farisi faqraha fi nafsik ya farisi faqraha fi nafsik pada satu riwayat yang lain disebut iqra biha fi nafsik ya farisi baik maka ditekannya lenganku dengan tangannya dan berkata ia wahai anak parsi Nah. No. Abdul Rahman Al-Farisi ini orang Parsi. Baca olehmu akan dia dalam diri engkau dengan bacaan yang tiada nyaring. Bila hang jadi makmum, hang jangan pederah macam tu imam. Ni hadis ni. Ha selama kita doa amal ni ni hadisnya. <coughs> jadi baca kadar kadar kita aja ya, tahu. Kita dengar, kita tahu kita baca. Tak payah baca sampai empat orang dengar kawan sebelah pun pening dengan dia ni baca duk ih eh, dinasira duk ih eh, dina dia baru mengaji tajwid kan duk ih ih eh, ih eh, eh. ada tuan kan? saya kenalah. lah kita habis mana halal dah walau dalin duk dengar tu imam baca dia duk ih eh, lagi tu ada tu makhrah ha tu tak sampai Tok Guru kata di sini dia duk pegang eh dia, oh, tak boleh <laughs> ngaji tajwid tu pun jadi gitu kak duk kanak kanak tu dia tekan aku tu kita empat orang tentang tu empat orang daripada dia pun boleh dengar jadi jangan baca macam tu kata Abu Hurairah iqra fi nafsika baca dalam hati maksudnya baca dalam diri hang sendiri bukan baca dalam hati baca untuk diri sendiri alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ha, cukup ah kadar itu sahaja nah ha? begitu <coughs> daripada hadis ni juga ulama kata apa kalau tak baca tak boleh kadang orang dia mulut pun tak baca dia baca lah hati dia kata dia baca lah hati tak sah semayang dia nah walaupun dia baca lagu dalam hati dia baca hati alhamdulillah rabbil alamin dalam hati lagu tu tidak sah solat dia nah baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah fa inni sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul kerana bahwasanya telah aku dengar rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ia qala allah taala qasamtu salah baini wa baina abdi nisfain fa nisfuha li wa nisfuha li abdi atau kama qal telah berfirman Allah taala telah aku bahagi akan solat yakni bacaan Fatihah itu antara aku dan antara hamba aku dua persetengahan Fatihah kita wajib dok baca ni Tuhan bahagi dua kata Allah dalam hadis kursi ini seperduanya bagiku dan seperduanya bagi hamba aku ok maka fatihah itu dinamakan dengan as-salah kerana ia rukun yang besar seolah-olah dia itu sembahyang fatihah itu as-salah dia panggil sebab Allah sebut dalam hadis kursi ini apa dia tu salah Tuhan tak kata qasam tu fatihah aku bahagikan sembahyang maksud dia aku bahagikan suratul fatihah yang apa tu baca tu baini wa baina abdi satu untuk aku satu untuk hamba aku kan kita baca dalam hadis yang lain disebut bagi hamba aku apa hak dia minta bila kita baca alhamdulillah rabbil alamin tuntut Allah ar rahmanir ar-rahim puji-puji Allah puji sifat pemurah penyayang dia ha? kemudian malik yawmiddin juga kita membesarkan Allah Tuhan yang mentadbir pada hari kiamat yang memiliki hari kebangkitan. Kemudian iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ha tu dia. Hak ni untuk hamba. Yang ni di antara tengah-tengah. Untuk hamba di mana? Ihdinas siratal mustaqim. Bila kita minta jalan yang lurus, bagi hidayah, jangan sesat, jangan dimurkai. Itu untuk hamba aku dan kata Allah dalam hadis kursi wali abdi masalah untuk hamba aku ni apa hak dia minta aku bagi hak untuk aku hak dia puji tu Sebab tu bila kita baca fatihah ni kena kena baca sungguh-sungguh sebab -sungguh. kita puji Allah mula dengan bismillah alhamdulillahi alamin tu puji ar-rahmanir rahim kita mengangkat sifat Allah yang maha pengasih penyayang maliki majadani abdi kata Allah hamba aku telah membesarkan aku begitu kemudian kita sebut iya kana abudu wa iya kana sta'in hak ni kita dengan Allah diikat kepada mu lah kami sembah dan kepada kamu lah ya Allah kami minta tolong ha, kan dan ada ikatan lepas tu hak selepas tu sampai habis untuk hamba aku Tuhan kata nah, muslimin dan muslimat dirahmati Allah Kemudian firman Allah Ta'ala Wali abdi ma sa'ala Dan bagi hamba aku apa-apa yang dipintanya. Ini kita akan sambung pada kuliah yang akan datang. Wali abdi masala dan bagi hamba aku apa-apa yang dipintanya. Wallahu a'lam. Saya berhenti tangan ini lah. Muka surat 10 nanti kita akan baca dari awal muka surat. wallahu ala kita terus dengan suratul mulk ha? Ah. wallahu alam bisawab